Bodoh-bodoh tu bagilah kat kebau sikit. Eh, bodoh tu bagi kat kebau, kat lembu sikit. Jangan duk ambil semua. Aku perhatikan lah. Saitro-saitro politik belah-belah sana Pakatan Harapan tu makin melampau-lampau lah mulut kan. Terutama tu yang janggut yang pakai kepiah tu. Hui, bisanya mulut. Perkataan ulama sesat, ulama biadab memang duk kat mulut dia. Dia tak sedap, dia langsung tak ada orang teguk ni macam mana pun. Dikebai sungguh-sungguh. Aku doakan satu hari orang saman hang baru hang tahu. Biar terduduk baru hang tahu keluarga hang malu kerana hang. Ha? Mak hang malu tak usah cerita lah kan. Ish, ya Allah, sampai tera-tera tu punya mau no. Termasuklah tu yang anak muda tu yang pakai cermin mata tu. Tak sanggup aku nak sebut nama mereka. Nama aku tak mau sebut. Tu, mak-mak foundation tu. Allahuakbar, sedak-sedaklah diri. Nak buat politik pun agak-agak lah. Weh, politik ni duk atas, duk bawah, duk atas, duk bawah. Pas kena sedak, weh. Ha. Hari ni duduk kat atas. Mungkin besok lusa duduk kat water meet-nya. Sedap sikit. Kita hidup ni. Ada syurga, ada neraka. Ada baik, ada jahat. Nak buat politik pun, janganlah melampau-lampau sangat. Yang aku heran, orang yang duk hina kita tu hampa tak kisah pula ya. Tu yang duk nak basmi tu, Jakim lah nak, apa, hak nu tak puas hati, hak ni tak puas hati. Boleh pula hampa boleh duduk diam pula tu. Ha? Yang tu boleh pula hampa telan, hampa hadap. Ui, sakar.